Kadang-kadang kita makan banyak, tengah sujud-sujud. Sujud, terkeluar apa nama asam pedas tu. Dan angin tu, kadang-kadang memang keluar cecair tu. Angin tu cecair tu, rasa-rasa kan. Okey. Benda yang keluar daripada dalam tu, tak boleh nak telan balik. Tu tak boleh telan balik. Kalau dah terlepas ke makhraj ul-ukhra, memang kena buang. Kan? Okey.